Eh, Damia and Kalisha. Ada Damia and Kalisha. Ada. Damia and Kalisha. Nama Kalisha ada. Kalisha. Boleh dengar tak Damia and Kalisha? Boleh. Boleh. Betul. Okey. Jom mari main cerita lagi lah Kalisha dengan Damia. Ada tak ada? Okey. So, what is the difference between simple present tense and present continuous tense? Okay. Tengok betul-betul apa yang Maklumah explain. Apa yang Maklumah terangkan awak dengar betul-betul. Simple present tense is used to talk about things that we do all the time. For example, we use this tense to talk about our jobs, hobbies, habits and other things. Okay, maksudnya simple present tense ni adalah kita buat ayat yang kita, maksudnya benda tu kita memang akan buat dia secara tetap. Bukan hari ni buat, esok tak buat. Ataupun kita nak cakap pasal benda yang memang fakta. Dan benda tu dia tak berubah. Contoh, I'm a teacher. Maklumah adalah seorang, saya adalah seorang guru. Benda tu akan berubah tak? Kalau Maklumah tak tukar kerja, dia tak akan berubah, betul tak? Maklumah akan jadi guru. Tak adalah hari ni guru, esok boleh jadi bomba. Lusa jadi polis pula. Tak kan? Pekerjaan adalah contoh simple, present simple. Okay. Boleh dapat setakat ni, faham? Simple present tense. Example simple present tense. Okay, ini contoh ayat yang kita guna untuk simple present tense. Contoh, he loves to play badminton. Dia suka, sangat suka main badminton. So, benda yang dia suka ni, dia sukalah. Bukannya hari-hari dia suka, hari boleh ada hari dia suka, hari dia tak suka, betul tak? Macam awak suka main? Suka main apa? Video game. PS4. Semua orang buka kamera, Maklumah macam cakap dengan ni je, gambar je. Tak ada orang buka kamera, semua buka kamera. Semua buka kamera dia. Semua buka kamera. Tak nampak. Okay. Another example, the sun rises at the east. Betul tak? Matahari terbit arah timur. Ada ke matahari terbit arah barat pula? Ada ke? Kalau ada hari ni matahari terbit. Kalau matahari turun daripada barat, maksudnya dah tentang di kiamat lah tu. Betul. So, kiamat dah dekat. Mustahil makin jauh. Present tense adalah benda yang kita nak gambarkan benda tu tak berubah. You have a big house. Memang hari-hari awak ada, kalau awak ada rumah besar, awak ada rumah besar lah. Kecuali awak tukar rumah, betul tak? Rumah Izzah ke sini. Okay, I'm a doctor. So, kalau saya ni kerja doktor, maksudnya saya kerja doktor lah. Tak ada hari ni saya kerja doktor. Esok boleh pula saya kerja polis ke teacher pula kan?
Then she swims every morning. Ayat yang menunjukkan benda dia buat hari-hari. She swims every morning. Hari-hari dia apa? Berenang. Okay. Macam mana kita nak tulis simple present tense? Okay, awak nampak tak gambar depan ni? Nampak tak? Nampak. Nampak kan? Okay. Cara tulis simple present tense adalah first we must have the subject. Subject tu kita nak tulis tentang siapa? Subject. He ke, she ke, the cat ke, the dog ke, we ke, they ke. Then mesti ada verbs. Kata kerja yang kita nak tulis. Play ke, sleep ke, tidur ke, main ke. And for simple present tense, is either we put S or not S. Maksudnya kita letak S atau tak letak S. Depends on the subject yang kita guna. Ingat tak maklumat kata? Kalau he, she, it, kena tambah S. Kalau I, you, they dengan we, tak perlu tambah S dekat kata kerja dia. Ingat tak? Okay. Ingat. Itu satu. Yang kedua, okay, kita boleh juga buat kalau dia tak, bukan benda dia buat je, benda tak buat pun kita boleh tulis. He doesn't play football daily. Maksudnya dia ni tak main bola hari. Okay. Look at yang ni, ni yang maklumat tengah goyang-goyangkan dia ni. Okay, tengok sini. Usage. Apa yang biasa kita guna simple present tense untuk apa? First thing is about something is true or factual. Benda yang fakta. Contohnya, Chinese people eat a lot of rice. Fakta dia adalah orang Cina makan banyak nasi. I'm a teacher. Permanent. Benda yang permanent. Benda yang kekal. Saya ada seorang guru. He is a father. He is a father. Boleh ke kalau father tukar jadi mother? Tak boleh kan? Benda dah tetap. Lelaki benda yang fakta. Mathematical thing. Example 1 + 1 = 2. Satu tambah satu mestilah jadi 2. Tak boleh jadi 4. Betul tak? Benda yang habitual. Benda yang selalu buat. I drink coffee every day. Saya minum kopi hari. And another thing juga ada macam describe feeling and sense. Giving instructions. Itu yang lain-lain lagi lah tambahan dia. Okay, boleh setakat ni faham tak simple present tense ni adalah untuk kita nak buat ayat untuk bila? Untuk benda yang kita selalu buat. Benda yang kita selalu buat. Lima Muslim. Awak tak buka kamera buat lima left. Tak ada seorang pun buka kamera. Saya buka, Mak Limah. Mak Limah tak nampak yang lain. Mana dia? Kausar, Dayan, Azmiro, Damia, Rifai, Haziq Ryan, Ashraf, Mak Limah saya buka. Amira, Jasmine. Sulhi, sila buka kamera anda. Okay. Semua orang faham tak? Mak Limah explain simple present tense. Faham. Tak apa, tak faham. Rifai. Apa lagi yang tak faham? Apa yang Rifai tak faham dekat mana? Rifai ingat ni. Kalau simple present tense kita guna untuk cara, untuk buat ayat mengenai benda yang kita do all the time. Buat setiap hari atau setiap masa ada.
Yang kedua, present continuous tense. Present continuous tense adalah benda yang kita cakap yang berlaku sekarang. Maksudnya, about things that are happening at the moment of speaking. Maksudnya, benda yang jadi waktu kita tengah cakap. Maksudnya, benda yang berlaku sekarang lah. Wabak COVID-19. Contoh ayat untuk benda continuous tense. Contoh, Maliman nak cakap pasal. Contohlah Maliman nak cakap pasal ni. Sulhi, mana Sulhi ya? Kata Maliman cakap pasal Sulhi. He is sleeping. He is not studying. Apa maksud dia? He is sleeping. Apa maksud sleeping? Tidur. Sulhi tu dia tengah tidur. Dia tak belajar. He is not studying. Contoh lagi Muhammad cakap. Azmirul is eating. Maksudnya Azmirul tengah apa? Tengah tidur. Makan. Eating tengah makan. Ashraf is sitting on the chair. Maksudnya apa? Ashraf main chat. Ashraf tidur di kursi. Chat. Sitting. Ashraf is sitting on the chair. Dia duduk. Dia duduk on the chair. Tengah terjadi ataupun bila kita cakap pasal sesuatu benda yang akan terjadi. Contoh, Maklumat tanya, what are you doing to do tomorrow? What are you doing tomorrow? Apa yang awak nak buat esok? So, ada so, contoh orang tanya pakcik, what are you doing tomorrow? So, pakcik tu pun cakap, I'm visiting my grand tomorrow. Esok saya nak pergi melawat anak saya. Benda yang dia bakal tadi yang dia bakal buat. That is also include in Aduh apa? Benda yang sedang berlaku minggu ni apa? I'm reading Bobo Boy Galaxy this week. Maksudnya apa? No. I'm reading Attack on Titan this week. Maksudnya apa? Maima. Yeah. I read Attack on Titan this week. I'm reading. Tak boleh I read. Present continuous mesti ada ing. I'm reading Attack on Titan this week. Attack of Titan this week. So maksudnya Israf tengah baca pasal Attack of Titans for this week. Okay, kalau yang tadi Maklumat tunjuk simple present tense, kalau kita nak cakap pasal benda yang memang sedang berlaku atau pasal atau ni, kita akan tambah S dekat verb. Kita akan tambah huruf S dekat verb. Kalau kita, tapi untuk present continuous tense, kita akan tambah ing dekat verb dia, kata kerja dia. Contoh, tengok ni yang ni, yang maklumat goyang ni. Contohnya, tengok structure yang pertama. Subjek, kita letak he ke she ke, Mr. Abu ke, Ahmad ke. Mesti ada perkataan is, am atau are. Then verb dia mesti tambah ing. So he is playing football. He is not playing football. Maksudnya kita tengah tunjuk, kita tengah cakap pasal seseorang tu, dia tengah main bola, dia tidak main bola. Tengok yang mana goyang yang ni pula. Kegunaan present
continuous tense ni, yang pertama adalah kita nak gambarkan action yang happening now, perkara yang sedang berlaku. He is playing football now. Kalau awak tengah buat apa sekarang? Saya tengah tengok cerita Titan. Tengah belajar. Oh, sekarang ni, sekarang ni. I am eating, I'm playing, I'm sleeping. He, she, it mesti ada, mesti kita guna is. You, they and we kita akan guna are. So kalau awak tengok ayat dekat atas ni is playing, we are performing our duty at the moment. When we want to talk about any movement, so we, the movement of the speaking, so also we use present continuous. Changing situation, benda yang macam tengah berlaku. Contoh, the climate is getting hotter each year. Maksudnya, cuaca kita makin panas setiap tahun. Benda itu benda yang sedang berlaku dan dia sementara. Sebab ni panas, tahun-tahun depan akan lagi panas. Tahun depan akan tambah berpanas lagi. Sebab apa? Bumi dah banyak tercemar, kan? Betul tak? Faham tak? Faham. Okay. Nak tengok faham ke tak? Maliman awak buat, cuba buat latihan. Maliman dah tulis dah. Ini latihan untuk simple present tense. Apa dia? Cek ke latihan? Cek ke buka kertas? Cek ke kat kertas? Kertas lah. Takkan cek pula. Tulis dekat kertas atau buku. Hello. Cuba. Maklumat dah bagi ayat dekat atas. Tengok contoh yang Mak Limah bagi dekat sini. Ini contoh yang Mak Limah bagi yang pertama. Nak buat ayat simple, present tense. Yang pertama mesti ada subjek. Subjek dia he ke, she ke, I ke, you ke, we ke, they ke. Okay, yang kedua. Mak Limah. Mak Limah. Mak Limah. Limah. Dengar dulu Mak Limah cakap. Jangan buat lagi. Okay. Kedua, macam kata kerja. Ini kata kerja dia. And the object. Apa yang kita nak apa. Okay. Awak kena tukar perkataan yang Mu'alimah letak dalam kurungan ni. Sama ada kena tambah S atau tak perlu tambah S. Maksudnya, tapi ada juga perkataan yang kita kena tambah. Ada special word yang dia akan tambah ES. Contoh macam Mak Limah bagi contoh bawah ni. Kalau go, dia akan jadi goes to school. Bukan go je, goes to school every day. Kita dah belajar dah yang mana kena tambah S, yang mana yang ES. Okay. So, bila awak buat ayat ni, tengok ni. Like, play. Ayat ni awak kena tukar yang dekat yang Mak Limah buat perkataan dalam kurungan. Apa Mak Limah, saya tak dengar lah. Tak, Mak Limah tak. Kena tambah S ke, tak payah tambah S. Mak Limah start dengar.
Okey, boleh mula buat sekarang. Apa mama? Apa mama, saya tak dengar lah tadi. Kena buat apa? Mak Lima, dah boleh tulis sekarang ke Mak Lima? Boleh. Mak Lima, kenapa Mak Lima punya ni jadi patung memang? Gambar dengan suara. Dia tersekat. Kena buat apa? Saya tak faham. Hello Mak Lima. Oh, Mak Lima dah keluar dah. Datang Mak Lima dah habis. Tak usah. Tapi dia record. Mama. Mak Lima, buat yang subjek tambah fit tu ke Mak Lima je? Kan. Ni buat yang bawah ni ni. Nombor satu sampai empat ni. Okey. Mak Lima, saya tak nampak lah. Saya nampak warna hitam. Mak Lima, saya tak nampak Mak Lima warna hitam. Mak Lima nampak. Mak Lima, saya balik kau Mak Lima. Ya, salin ayat tu, tapi awak kena tukar perkataan verbs tu. Kalau perlu tukar, tambah S, sila tambah. Kalau tak perlu, jangan tak payah tambah. Ha? Mak Lima dah bagi dah lah dekat tepi tu. Kalau I, dekat depan dia I, you, they dengan we, tak perlu tambah S dekat perkataan yang dalam kurung. Kalau he, she, it, kena tambah S atau ES. Mak Lima, dia kena sabar ES ataupun S ke Mak Lima? Ya, S atau S. Depends on the word.
Apa yang bisa ni, Pak Yi? Muaimah, kena buat jawapan dia terus ke ataupun tulis dia punya tu sekali? Kena tulis ayat dia. Buat ayat okay. Dia. Mualimah, yang yeah. Yang ES tu nak kena buat dekat yang ha, yang mana? Yang kurungan tu. Ni yang kurungan ni awak kena salin semua ayat, salin. Ayat ni kena salin. Cumanya yang dalam kurungan ni awak kena tukar. Kalau kena dalam tukar, kena tukarlah. Dalam kurungan tu je? Ya, yeah, tukar sama ada dia kena tambah S atau ES ke tak. Yeah. Tengok dekat tepi ni. Maklumah dah bagi dah kat tepi ni. Kalau I, you, they dengan we dekat depan, huruf verb dia kita tak no S, no S atau ES. Tak perlu tambah S atau ES. Kalau he, she dengan it dekat depan, kita kena tambah S atau ES. Kena tengok perkataan tu. Contoh Mak Lima bagi kat Tanya. He go to school every day. Tapi yang betul adalah ha, he goes, Mak Lima tambah ES. He goes to school every day. Mak Lima kenapa gelap? Mak Lima saya tak nampak. Gelap lagi? Tak nampak dah. Tak ada apa-apa. Apa yang saya terima. Bincang jawapan. Tengok nombor satu. Yang tak siap tak apa. Tengok jawapan ni. Okay, siapa nak cuba jawab nombor satu? Saya. Okay, apa jawapan dia? I like swimming. Ah, betul. Bagus. Ashraf kan? Ya. Yeah. Ah, okay, good. Nombor tu. Siapa nak cuba jawab nombor tu? Cuba je. Salah tak apa. Okay, saya. Okay, apa dia? Saya. Ah. Damia dulu, Damia, okay. She play. Ada S tak? E. Ha? Tak ada S. Ah, okay, apa? Badminton? On Saturday. Betul tak nombor dua ni? Salah. Tengok ni. Kalau she mesti ada ataupun she has. So jawapan dia mesti yes, badminton on Saturday. Boleh, Damia?
Boleh. Okey. Number 3 apa Ikhra? We clean it. Ha? We clean. Clean ni. Ada S tak? Ada. Ada. We clean. Ada, ada. Ada. Betul. Mana je? The house at the weekend. Okay. Tengok sebelah ni, we. Kalau we, ada S tak? Tak ada. No S. So, we clean the house at the weekend. Okay. My brother, see. Siapa nak jawab nombor 4? Kalau nombor 4 tak ada dalam tu. My brother ni siapa? My brother, abang saya. Saya. Abang saya ni lelaki ke perempuan? Saya. Lelaki. So, saya. Kalau lelaki dia dalam kategori apa? Tapi tengok, tapi ada juga. Okay. Rifai, jawab Rifai. My brother. My brother does things. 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 Ada S ke Rifai? Ada. Okay, in a pen. Okay, dengar sini. Doesn't do, does, did, not. Mesti belakang dia kalau ada not ni, doesn't, do, didn't, do not. Dia mesti dia akan jadi tak ada S. Dia special. Bring you resolution. Nyanyi pula. Bukan, nyanyi bahasa Inggeris. Tak kisah yang nyanyi yang tengah belajar, okey? So, Rifai, ini jawapan dia doesn't stick, okey? Berarti doesn't stick in a... Okey. Jom kita buat untuk... contest game. Kita buat untuk... perkara yang sedang berlaku, okey? Okey, tengok ni, maklumat dah tulis dah kat atas ni. Kalau I am, ingat tak? I am, he is, we are, they are, it is. Maklumat dah bagi dah kat atas ni. Okey, siapa nak cuba jawab nombor 1? Saya. Cepat. Okey. Okey, saya tahu. Apa? Kalau betul lah. You using my mobile phone. You apa ni? I... maklumat tak letak you kat sini. I So ulang balik Ishraf. Tengok test tu you apa? You. Kata jadi apa you? Kemudian dia akan tukar jadi ing yang dalam bracket ni. Using my mobile data. Mobile data pula. Mobile phone. Good. Okay. Mana Azmira? Cuba try Azmira nombor 2. Mana tiba-tiba gelap. Azmira. Tak nampak apa pun. Okay. Nombor 2. My. Okay. My dad washing
Sebelum washing tu kena ada apa? M is R. Mana satu? M ke is ke R? My dad tu siapa? I ke he ke she ke we ke you ke they ke it? My dad tu siapa? Where I wash. My dad tu. Sebelum wash ni kena ada perkataan is, am ke, is ke, are. So kalau awak nak tahu dia am ke, is ke, are, awak kena tengok kat tepi ni lah. Tengok ni. My dad tu lelaki ke perempuan? Lelaki. So my dad adalah he. So kalau he kita pakai apa ni? He. So my dad. Kena tambah apa? ING jadi apa? Senang kan? Okay, number three. Dog. Okay, siapa nak jawab? It not rain. Saya mula. Orang lain pula. Okay. Tu, it is. Tengok kat bawah tu. Dayan. Mana Dayan? Ya. Yeah. Cuba jawab ni Dayan. Nama tiga apa jawapan dia? It jadi apa? It. It's not. It's not. No. Kena tambah apa ni belakang rain ni? It's. Kena tambah ing kan? It's not raining today. Okay, last kali. Semua orang jawab. Are you making dinner? So jawapan apa? Yes. Yes. Apa jawapan dia? Yes. I'm making yes, dinner. Yes, you're making dinner. Yes. I am. What? Kalau nak buat panjang boleh. Yes, I'm making dinner. Yes, I am making dinner. Okay, boleh tak? Okay. Faham tak? Faham. Okay. Awak salin tak dalam buku awak tu? Salin. Saya belum habis lagi. Tak apa. Kita ulang kaji. Nanti kita jumpa lagi present semua ni. Banyak lagi nanti jumpa nak buat karangan apa semua. Apa dia? Amat. Belum daftar lagi masuk sekolah ni. Siapa lagi yang Malima tak panggil untuk kehadiran? Siapa Ada soalan tak untuk ni hari ni? Any question? No any question. Okay. Amira. I fun. Alif tak ada. Akila ada. Airu Alia tak ada. Aina boleh tak nak salin sikit yang kat VR tu?
Nak salin sikit dekat I'm, I am. This, he is. Dalam buku grammar awak ada israf. Walimah bagi banyak kali lah. Eh, siapa tu? Israf, Walimah dah bagi dah kat buku grammar. Oh. Okay. Apa ni? Okay, so that's all for today. Thank you, class. Thank you, teacher. We are sorry, teacher. Teacher. Teacher.